Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh and good morning everyone as usual. So untuk minggu ni kita akan continue dengan lesson seterusnya iaitu Anova. Anova ni nama pendek bagi Analysis of Variance. InsyaAllah this week punya video pendek je. Sebab Anova ni saya akan ajar 2 minggu. Maksudnya minggu ni hanya dia punya description, explanation sikit je tentang ANOVA, and next week saya akan continue dengan dia punya calculation. How to calculate ANOVA and then how to use ANOVA in SPSS. So pendek je video hari ni so the introduction, a little bit about ANOVA. So what is ANOVA? ANOVA, we use ANOVA to test for the significant differences between means. It's just the same as t-test, And then we compare sample means to see if there is sufficient evidence to conclude that the means of the corresponding population also differ. Maksudnya kita guna ANOVA ni untuk kita compare lah sample mean sample dengan population tu lah kan. Sama ada evidence yang cukup ke tidak conclude bahawasanya mean pada population tu berbeza dengan mean pada sample tu. Macam tu. And then the third one. In ANOVA, we can handle more than 2 independent groups by using one-way ANOVA. Macam t-test, kita boleh guna 2 group saja, limited kepada 2 group saja. Yang ANOVA ni more than 2, tak kisahlah berapa banyak pun. So itu beza dia dengan t-test. For an example, race. Ada banyak kan race kan? Contoh macam ni lah, Malay, Indian, Chinese, others, macam-macam lah. So, lebih daripada 2 kan? So, we can use ANOVA. Bila mana kita nak tengok the difference between mean bagi race dan juga variable lain. Contoh macam variable yang dekat dalam group project tu, environmental knowledge. Macam tu. And then, education level. Dekat dalam questionnaire kamu tu ada berapa 7 kalau tak salah saya. Ada start daripada yang sekolah rendah ke apa semua tu lah sampai PhD tu. So ada 7 group dekat situ. So we can use ANOVA if you want to measure the difference between means dalam the level of education and also the variable yang dekat dalam factors of influencing green purchase behavior tu. Contoh macam tadilah environmental knowledge. And then the classes of respondents. Contohlah kalau respondent tu kamu kutip data kan ada dalam 4 kelas. So you can use ANOVA for different classes. Ada kelas yang first, kelas A, B, C, D, contoh macam tu. So you can use ANOVA kalau kamu nak measure the significant differences between means antara classes of respondents and also the other variable. Macam tu And then method of teaching. Yang ni contoh dia saya akan tunjukkan dekat dalam slide ni nanti. Method of teaching contoh macam traditional method, modern method, terus method apa lagi apa semua tu lah. Kalau lebih pada 2, so we can use ANOVA. Boleh faham kan? Next. Class. So there are 6 different forms of ANOVA, which are one-way ANOVA, and then two-way ANOVA, then factorial ANOVA, mixed model ANOVA, ANCOVA, and MANOVA. So for this lesson, for today's lesson, kita hanya akan belajar tentang one-way ANOVA sahaja. Yang ni lain-lain ni kamu akan belajar kalau kamu ambil subjek statistik dan belajar in-depth lah.
Kalau macam yang ni just intro je kan. Sebab yang lain ni bagi saya dia agak complicated sikit lah. So, for this syllabus untuk subjek ni, kamu hanya akan belajar one way Anova sahaja. Dan calculation dia, cara untuk masukkan dalam SPSS dia, saya akan tunjukkan next week dalam lesson yang seterusnya. Okay, So, next. So, there are 4 conditions for Anova. Okay, which are the first one, the data must be interval ataupun ratio. Sama macam t-test lah. Okay, data tu dalam bentuk interval ataupun ratio. Salah satunya lah. Kan kalau t-test kan kita Kan kalau t-test kan data tu kan satu interval ataupun ratio dan satu lagi kan nominal lah. So, sama jugalah macam Anova. Satu tu interval ataupun ratio, satu lagi tu nominal. Macam tu. Okay, lepas tu dia ada similar variance dan juga normally distributed. Maksudnya kalau skewed data, tak boleh guna Anova lah. Kalau yang skewed to the left, skewed to the right tu kan, tak boleh lah. Dia kena normal saja yang bentuk bell shape tu. Okay. And then, normality. Okay, we have to assume that the population distributions for each of your cells of categories are normal. Okay, maksudnya semua data dekat dalam Anova ni, bila kita nak run Anova, maksudnya semua data tu semuanya normal lah. Tak ada outliers, tak ada, contohlah kan macam data yang tak normal, dia selalu dalam questionnaire, dia akan jawab 3, 4 macam tu je kan. Selalu kalau kita jawab kan. Okay. Contohlah kalau tak normal ni, dia jawab 3, 3, 4, 3, 4, 3, 4. Sekali tiba tu dia ada macam beberapa soalan tu dia tak jawab. Macam tu. So, orang tu boleh jadi outliers. And then kita boleh keluarkan daripada kita punya data tu. So, nanti bila kamu buat FYP kamu nanti, kamu boleh tengok lah. Nak kena run normality test dulu. Masa tu kamu boleh tengok data yang mana yang outliers ni. Lepas tu kamu boleh buang data tu dan ambil data yang berapa orang yang tinggal tu sahaja. Nanti SPSS boleh baca lah, dia akan bagi tahulah orang yang ID ke berapa yang data dia tak normal, yang outliers tu. Cara untuk run normality test tu nanti kalau kamu nak saya ajar, saya akan tunjukkan tapi dekat dalam video yang lain lah. Okay, sebab normality test tu tak masuk dekat dalam syllabus ni. So that's why saya tak ajar. But if you want to use it for your FYP thesis, nanti saya akan buatkan video tu. Okay? Tak apa. It's okay. Okay class, so next, the third condition is equal variance. We have to assume that the population distributions for each cell or category have the same variance. Maksudnya bila kita nak guna Anova ni kan, maksudnya population distribution untuk setiap kategori dekat dalam data tu, variance yang sama lah, equal variance lah. Sebab kalau variance ni differ, kalau variance ni berbeza, maybe akan overshadow the differences of means and then boleh lead kepada conclusion yang tak betul. Macam tu. Dia syarat dia memang kena equal variance. Kalau macam variance ni berbeza bagi setiap kategori tu, so dia jadi masalah sikit lah. Okay, sebabnya maybe nanti kita boleh run guna SPSS tapi bila kita nak conclude tu data tu jadi tak betul. So jadi tak boleh pakai lah data tu. Lebih kurang macam tu lah. Okay. Okay class. So the fourth one is independent observations. The observations within each cell or category must be independent. Okay. Okay, maksudnya dekat sini. Contohlah kan macam yang classes of respondents tadi kan. Maksudnya yang kelas A, B dengan C dengan D ni dia tak connected. Dia tak ada connection pun.
Dia independent, dia stand alone. Macam tu. Maksudnya student kelas A dengan kelas B dengan kelas C dengan kelas D ni dia lain-lain lah. Bukannya orang yang sama macam tu. So itu adalah maksud independent observations dekat sini. Okay. Ni hanyalah condition untuk ANOVA je Okay, next. ANOVA procedure. Okay, the ANOVA procedure produces F statistics. So, untuk ANOVA ni kita gunakan F lah, simbol F ni. Okay, which F statistics is a value whose probability enables the researcher to reject or retain the null hypothesis. Okay, F value ni lah yang menentukan sama ada kita nak reject ataupun nak kekalkan null hypothesis tu ataupun nak accept alternative hypothesis tu. Okay. Dan berdasarkan F statistik ni juga we can conclude whether there is significant difference between the means or not. Okay. Okay class, so this is the example of the concept of ANOVA. Okay, so as you can see here, a researcher wishes to test whether three methods of teaching a basic statistic course differ in their effectiveness towards students' learning. Okay, so dekat sini kita boleh tengok yang three methods of teaching ni adalah the first variable. Okay, lepas tu students learning ni second variable. Dan researcher tu dia nak tengok the difference between three methods of teaching ni dalam dia punya effectiveness tu. Kepada students learning. Macam tu. Okay. Okay, so tiga method of teaching tu adalah ni lah. The first one is traditional chalk and talk. Lepas tu problem based learning. Lepas tu tutorial method yang mana ada problem dan juga solution. Okay. Okay, so ini adalah salah satu example lah untuk ANOVA ni. Ni dia punya ni ada lebih daripada 2 kan. So kita boleh guna ANOVA. Okay. Okay, hypothesis to be tested. Okay. So dekat dalam ANOVA ni juga sama juga macam biasa ada 2 hypothesis iaitu null dan juga alternatif. Okay, so untuk null hypothesis, kita boleh tengok yang mana mean bagi first method dan juga mean bagi second method dan juga mean bagi third method sama, are equal. So tak ada difference. So maksudnya dekat null ni, there is no significant difference between the means of the first method, the second method and also the third method. Listkan balik je lah tiga-tiga method tadi tu. Okay. Okay, so next. Alternative hypothesis. Okay. So the means of yang first method and the means of second method and also the third method are not equal. Memang tak samalah, difference lah maksudnya. Kan? Ataupun at least one pair of population means are different. Okay, contoh macam yang ni dengan yang ni sama. First dengan second method sama tapi yang ketiga ni different. So kita boleh reject null hypothesis and accept the alternative hypothesis. Okay. Yang alternative hypothesis ni sama ada ketiga-tiga mean tu tak equal ataupun salah satu pair tu tak equal ataupun salah satu pair tu adalah different. Okay, macam tu Okay class, so there are two types of variation in ANOVA, which are the first one is between groups. So between groups meaning that the variation of sample means in the first method, the second method and also the third method are around the grand mean. Okay, dalam maksud lain dia between groups ni how the mean of the groups are different from each other.
Contoh macam mean dekat dalam yang first method, mean dekat dalam second method dan juga mean dekat dalam third method tu berbeza from each other, antara satu sama lain. So itu adalah maksud between groups. Okay, and then the second one is within groups. Within groups meaning the variation of individual observation within each column from their respective means, the first method, second method and the third method or group. Okay, ni sama ada group ataupun method, tak kisahlah mana-mana. Okay, so maksudnya within group ni dia punya difference tu between the subject who are in the same group. Okay, contoh macam orang yang student yang dekat dalam first method tadi kan. So mean between orang individu tu lah. Mean between individu yang pertama, kedua, ketiga, keempat, apa semua tu. Daripada dia punya mean bagi keseluruhan group. Okay, so itu maksud within group dengan between group. Boleh faham tak? Kalau between group antara tiga-tiga group tu. Yang within group ni antara individual dekat dalam each group tu. Okay, kalau between group ni dia melibatkan mean bagi group, bagi ketiga-tiga group tu dengan population. Yang within group ni dia melibatkan mean bagi setiap individual yang participate dalam study tu dan juga mean bagi keseluruhan group. Keseluruhan dalam satu group tu. Boleh faham Okay, so next, okay, dia punya formula sebenarnya sama je tau dengan variance. Okay, tapi disebabkan ini Anova, so dia terpaksa ubahlah dia punya formula ni. Tapi sebenarnya sama. Okay, so dia punya formula adalah mean square ataupun MS equals to SS over DF. SS ni maksudnya sum of squares. And DF adalah the degree of freedom. Okay, so ni saya cuma akan tunjukkan kepada kamu je tau dia punya formula. Alright, so sama macam variance punya formula di mana S square. Okay, mean square ni sebenarnya S square. Sama je. Okay, equals to sum of squares ni adalah yang ni lah. Sigma X tolak X bar. Lepas tu bracket, lepas tu square. Itu adalah sum of square. Lepas tu DF-nya adalah N minus 1. Itulah DF-nya. Okay. So, that's all untuk lesson hari ni. Tu saya cakap pendek je. Dan yang seterusnya tentang formula ni, saya akan sambung dengan next lesson. Iaitu next week punya lesson. Okay, lepas tu tentang one way Anova ni, saya akan terangkan cara untuk calculate dia, apa dia one way Anova dan juga macam mana kita nak apply one way Anova ni dekat dalam SPSS. Saya akan tunjukkan step by step dia. Okay, so kalau macam ada group project tu yang guna one way Anova, so nanti kamu boleh follow lah step by step yang ni. Bagi yang tak guna tu tak payahlah. Okay. So that's all for today's class. Thank you, class.